nanti dalam chat room ni nanti akan keluar the recording of this session for about 30 days untuk yang kita rekodkan recording kita. Tapi all the chats yang ada dalam chat room kita sekarang ni will be there. Okay, so it means that okay, not necessarily pada masa kita video session ni ada chat, tapi bila kita dah tak join ataupun kita end the call, the chat room will still be there. Okay, so macam kita punya group, macam kita punya group lah. Group kita hari ni adalah kita belajar Microsoft Power Apps sesi ataupun batch yang 22 hari bulan April. Okay, Annie can join now or not yet? Boleh join? Annie nak join? Boleh? Sekejap. Now sekejap. Alright. Start. Okay. Untuk put apa reaction ke apa ke Okay, now. Aku tak dapat. Ada yang tak dapat nak join? Sebab dia punya limit kita tak sampai ini actually. Okay. Okay. Anyone can help? We start, so can we start now? Boleh? So okay. Introduction. My name is Ardian. I am from Project Mika. So basically, what we do is we do training, training for teachers and training for students. Mostly on the subject computing and coding. So we are Project Mika Computing and Coding Club. Okay, alright. So what we do macam masa sekarang ni zaman PKP ataupun during the MCO, we are going to do our online classes or online session. Okay, so today's session is about Microsoft Power Apps. So what Microsoft Power Apps is all about is basically kita nak buat apa mobile application di dalam kita punya handphone dengan menggunakan Microsoft Power Apps untuk kita buat macam-macam apps dan sebagainya. Okay, so pertamanya kita go. Okay, yang pertamanya saya akan share saya punya screen. Saya share screen dulu. Okay, semula kita yang mana ada account dengan Microsoft sama ada guru-guru ataupun individual. Okay, the first thing yang kita akan buat adalah kita akan pergi okay, kita sign in. Okay, kita sign in. Saya sign in balik. Okay, ini adalah dia punya Office 65. Saya punya account digitalclassroom.my. Okay, so the first thing kita tengok is Office 365. Dalam Office 365 untuk hari ni kita ada, saya tengok dalam ni ada tak, so this is Power Apps. Okay, the Power Apps kita ada. Guna Power Apps yang kita sell. So, kita guna dua ni dua. Okay, so kita go to Power Apps. Kita tengok apa itu Power Apps sebenarnya. Kita klik itu Power Apps. Okay.
Ini adalah apa? Ada panggil apps.com. Okay. So, bila kita di sini, ini adalah ke depan untuk kita punya mobile apps. So, kiri ini adalah menu-menu dari Learn. Okay. So, untuk hari ini, kita akan from data. Kita data kita. Excel online. Okay. Habis. Online. Okay. So, macam mana kita nak buat Excel online? Okay, saya buat boleh Microsoft Office Excel. Bila pergi kepada Excel, kita buat dekat meeting work. Okay. Kita sama-sama. Okay. Sama-sama. Senang. Kita buat demo. So, okay, ini adalah macam kita buat Excel yang biasa. Okay, tapi untuk Microsoft Power Apps ni, kita sebenarnya kita nak buat, okay, hari ni kita nak buat apps. Apps kita nak buat apa? Kita nak buat apps yang mana daripada table tu nanti keluar dekat dalam kita punya handphone, yang mana kita boleh search context kita, nama, nombor telefon, email, alamat, dan kita boleh edit dan kita boleh tambah nama dekat dalam kita punya handphone, and then dia akan edit balik atau tambah ke dalam kita punya this Excel workbook. Okay. Yang pertama amat penting adalah akan choose kita nak buat berapa banyak table. So saya pilih sebanyak 6. Okay, satu. So saya macam ni. A1 sampai F2. Okay. So kita nak buat dalam bentuk table. Kita kena pergi dekat format yang paling penting untuk kita buat kita punya apps. Okay. Boleh eh? Sekejap, lambat pula ni. Itu dia. Semua okay? Sekejap, saya tengok balik. Semua okay? Okay. Right. So, kita buatlah kita pilih A1, 2, okay. Format. Ini kita pilih mana-mana, ini kita suka. Inilah. A1 sampai. Okay. Kita kena klik dekat My Table Has Headers. Disebabkan nanti yang row betul-betul ataupun headers. Okay. Kita akan dapat macam tu. Kolom 1. Kolom 6. Nama. Kita di atas. Nanti. Email. Lagi sebagai contoh address. Okay. Sini kita boleh tulis city lah. City. City ni kita tulis notes. Kenal tak notes? Okay. Ini saya punya table. So kita tukar nama saya. Ini tuan-tuan boleh buat sendiri, boleh ikut apa yang saya buat dalam PC tuan-tuan. Okay, saya tukar nama saya Ardian. Adalah nombor telefon saya. Kalau tuan-tuan nak boleh. Okay. Saya akan tulis email. Okay, address saya adalah Center of Nine Pillars. Punya local office lah. Ini Serdang. Okay. Alright. No, saya tulis sini lah. My office.
yang seterusnya. Okay. Kalau so, apa saya nampak tu ada chat berkenaan dengan suara putus-putus. Itu saya minta maaf lah, kadang-kadang ada masalah teknikal di rumah saya ni. Yang mana di rumah saya ni ada ramai orang. So apa penggunaan internet tu agak tinggi ya. So dan biasanya pagi-pagi ni kita punya line internet pun agak congested eh. Anyway, saya punya presentation ni dah direkodkan eh, dah direkodkan dan kita boleh. This is a very simple kita eh. Okay, apa yang kita buat? We have to say. Kita go to here. Go to F. Okay. Sekarang ni save a copy online. Okay, kita save a copy. Yeah. Apa? Masa ini lah. Go Apple. Okay, saya save. No, ada. Okay. Okay, saya ada nama. Okay, kita buat lagi. Kita buat lagi. Okay, saya save. Ada sebab nama baru. Saya save as lah. Saya apa? Okay. Saya buat online balik. Okay. 22. APR. Okay. Okay. So kita kena make sure kita, Excel ni dah siap eh? Kita punya nama ni okay, how do ini kita to we need to check dekat punya kita punya kita go office system ataupun kita go to kita punya OneDrive. Go up to OneDrive. Okay, alright, kita go to one, kita masuk daripada office eh. Okay. Okay, kita buat OneDrive saya ni. Kita mana tak saya punya file tadi tu. Tanya dulu. Ini yang saya dapat tadi. Okay, kita kita remember kita punya ni. Okay, next. Next ni is the kita dah mula start buat app. Okay, so yang pertama bila kita dah nak start buat app, Excel yang kita buat tadi boleh tak? Ini kita dah start dulu eh. Remember, okay, saya print screen lah. Boleh ingat apa kita punya apa kita punya cell itu. Okay, awesome. Alright, we need to close kita punya dulu yang ni lah yang cell tadi. Alright, we go to our this is a very interesting part. Okay, kita start eh. Kepada siapa yang nak start power app eh, amat-amat digalakkan ataupun saya lah eh, wajib eh, wajib untuk semua orang. Saya untuk semua orang dua tempoh ni and then you go one by one. This is very important, very interesting. Apa dia punya, dia punya is very useful and I must untuk kita pergi di web training. Web training dua ni saya akan cover maybe next week eh. Yang mula-mula ni I just want you guys to know power app, get your hands dirty, buat sikit supaya you dapat feeling. Okay, bila dapat feeling tu baru sedap nak buat benda lain eh. But I punya style, okay, whatever we do kita try dulu, tak jadi tak apa, tapi try to get the feeling. And then we will know whether oh kita boleh, kita suka ke, kita tak suka ke kan. Tapi kita kena try. Kalau kita tak try, kita tak tahu. Okay. What are we going to do now? Okay. This. The wheels. So we click on Excel Online. Bila kita klik dekat Excel Online, dia akan pergi kepada another another window. Eh. This window dia panggil. Apa dia panggil window ni, aku tak ingat. Kita nak create lah. Kita nak create. Okay. Kita buka ni, connection. Mana bila kita nak buat new connection yang baru, we click to new connection. Connection means that we are going to connect to file yang kita ada dekat mana. Whether it is a Google Drive, whether it is a OneDrive, dan macam-macam lagi lah. OneBox ke, Box ke, ataupun database yang berbeza-beza ya. Eh. Ini kita Google Drive, internet, I want that for business, internet itu FTP,
Okay. Macam-macam lagi lah. Okay. So, sekarang ni, this is the OneDrive yang saya here. And then you can see, file Excel yang saya ada dalam this OneDrive. Is yang mana? Okay, so I print screen. So what we do is that dalam apa tadi Excel di dalam dalam Office DC file here. Nampak tak? Important one is that boleh kan table sini. Kita buat tanpa menggunakan format table, dia tak akan keluar table ni. So bila tak keluar table ni, kita tak boleh nak buat Power App. We cannot do Power App without this table. Okay? We go. Okay? Macam mana nak masuk? Okay. Alright. Dulu. Okay. So nampak tak? Nampak tak? Tak nampak? Okay. Nampak tu? Tu dah nampak dah pun. Nampak tak? Susunan tadi. Okay. So, nampak tak susunan ni? Ini saya akan ikan dia. Okay. Jadi kita secara default. Bila kita buat table tadi, okay, dia akan pecahkan kepada simen sama is dua is email, titik email, nama, notes, telefon, kita susun, jadi kita susun dekat dalam edit screen, bila kita nak masukkan ini, okay. So, bila kita masukkan nama-nama dekat dalam ni melalui kita dalam Excel tadi pun akan update secara automatik, okay, boleh? Alright. Kita go to screen 1. Alright. So, kita nak try ni, kita boleh klik dekat preview di app F5. F5 eh. Okay, saya pergi screen dulu. Go to F5. Alright. Cuba kita klik sini. Ni kita nak test. Kita tekan-tekan tu macam mana? Kalau tekan atas ni is refresh. Ni kita boleh susunan nak A ke B, B ke C. A pergi Z ataupun Z pergi ke A ataupun ikut susunan menaik atau menurun. Ascending or descending. Ni kalau kita create new item eh. Ni the detail of kita. Okay. Kembali kepada satu kita ada edit screen 1 ni kita nak tukar sini, ini dia ada tulis yang ada kat dalam yang pertama ni serdang dengan admin. So, sebenarnya kat dalam ni nak tukar nama, nombor telefon dengan email. Ni tu
mana daripada bawah. Layout. Pakai sama. Jadi klik in one. This we go to fill. Kita go to edit. Boleh edit. Okay. Is yang is yang D1 email ni. Satu adalah nama. Go here. Go to nama. Nanya name. Kita buat nama. Ya, nombor telefon. Dan gitu. Okey, ni saya punya alamat, nama, email semua ni. Yang ni, okey. Susun. So, macam ni kita nak susun kan dia? Kita pergi kepada kita close ni. Screen one. So, kita ni pergi dekat subchild detail form. Detail form one, kita go to edit fields tadi. Ini kita boleh susun ni. Kita boleh drag. Kita boleh, ini atas, kita boleh susun kat sini. Susun, kita pergi kat sini. Atas sini. Klik dia. Nama ni. Siapa? Nombor telefon kita di bawah situ. Okey, kita nak email lah. Email kita naik di sini. Okey. So, sekarang ni. Klik kat sini lah. Ubah tabuan ini. Ini adalah details. Okay, alright. Okay, alright. Kita tengok balik eh. Tengok balik. Okay, saya print screen eh. Okay. Okay. Screen. Okay. Okay. Alright. So kat sini kita klik sini. Keluar detail sama tengok dia dah susun nama ni. Kita dah susun macam tadi. Ini saya print sikit lagi eh. Nanti kita buat okey. Okey. Go sini balik. Pull balik. Okey. So sekarang ni kita nak test. Apa yang kita nak? Kita nak letak nama-nama eh. Nama. Ada browse screen one balik. Sekarang ni kita nak nama eh. Ni. New term. Secret new item. Oh, terus keluar macam ni. Nama macam ni. Okay. Nampak ni kalau boleh kita nak susun. Okay. So kita susun. Susun dekat edit screen ni eh. Kita susun dia punya susunan dia. Kita go to go to edit screen. Form one. Drop. Ni 2 3 4 5 6 7 8 edit fields kita susun macam kita susun yang susun edit screen nama dekat atas telefon di atas dia apa lagi email kat sini okey nak alright so eh kita tinggal balik okey okey kita go to ni akan kita buka nama. Okey, saya buka nama lah eh. Nama nak jadi ni. Nama cuma 1, 2, 3. Email. Email Danish. Look lah. Saya cuba 7. Jalan. Ya. Sedang. Nah ni
my son. Submit item. Okay. Dia akan submit item itu secara live. Okay. Alright. Dah keluar dah. Apa tadi eh? Dah keluar dalam tu. Kan dah keluar. Dah keluar dah kan? Okay, dah keluar dah. Cuba kita tengok. Semua dah tu. Ini ada nama-nama tadi. Danish, nombor telefon, NRC dan sebagainya. Okay, so sekarang ni kita nak tengok kita dalam dokumen tu ataupun dalam kita punya Excel tu ada ke tak ada? Ada ke tak ada? Buka balik eh. Buka balik. Okay, saya buka dekat sini. Saya buka dekat sini. Okay. Right. Yeah. Okay, itu jadi. Okay. Alright. Lepas tu. Tulis ni, kita tengok. Apa nampak tak? Okay, nampak dia dah masukkan dah ni. Okay. Okay, nampak tak? Kebanyakan apa website ini macam mana boleh keluar? Dia okay. Jadi ini dah akan keluar bila kita integrate kita punya table dengan kita punya Power Apps. Okay. Ini kita punya. Okay, kita terus asal itu. Power app kita tadi. Okay, bila kita dah rasa okay, ni kita tulis ni lah. Kita tulis table ni. Ni new entry. Okay, boleh. Itu new entry. Okay. Alright. So, saya ada screen one. Detail screen. Details. And then saya ada edit. Ataupun dah create edit. Pakai tu tadi kan? Kita pun edit. Okay. What's next eh? Simpan je. Kita tunggu. Alright. Okay. Kita go to. Next is just. Kita go to. Okay. Alright. Okay. Dan. Jadi file eh? We go file to save as ni saya kita punya nama and then kita go to okay jap saya print screen right. We go to save. We go to save. We go. Dia tengah save eh. Okay, so kita dah save. So what we are going to do next? Jadi kita dah save dalam kita punya power. Kita go to share. You go to share. Okay, nampak? Kita dah share. Okay. Boleh share dengan kawan-kawan kita kalau kita nak. Dulu. And then we can see. Ni this one yang web link yang kita boleh. Itu akan kita boleh open dekat kita punya handphone. Okay. Bila punya handphone atau dengan menggunakan kita punya laptop pun boleh. Okay, so sekarang ni saya print screen dulu. So sekarang ni ada nak nama ni okey. Saya letak dulu punya web ni dekat sini.
Okay. And if you want to try, you can try click this link. Akan keluar tak dekat depan punya screen. Okay. So, macam tadi bila saya buka ni, sambil ni saya klik Bila saya klik, dia akan open satu Windows yang baru. Dia akan pergi. Macam ni. Okay. Ini adalah dengan menggunakan saya punya laptop. Okay. Ini adalah macam mana kita kalau dalam dalam handphone kita. Kalau macam ni lah. Okay. Saya sampai situ dulu, tapi saya akan open. We will open to ini. So anyone yang ada pertanyaan, boleh unmute dia punya mic. You can ask me, or kalau tak tahu, ramai kawan-kawan yang dekat dalam tepi ni semua terer-terer ni. Boleh? And answer ke sekarang? Ada question yang nak share dengan kawan? Okay? Okay. Sebelum I terlambat, okay, let me share the achievement code, Microsoft achievement code. I akan bagi you achievement code. Boleh claim, Boleh claim. Akan bagi dulu achievement code nampak senang tuan-tuan nak sekejap, nanti saya akan to the question kejap tadi. 20 second. Okay, I can do. Okay, okay. Saya rasa ada beberapa isu teknikal, isu teknikal dari segi app. Untuk makluman, saya menggunakan power app yang menggunakan power apps yang ada dalam account digitalclassroom.my. Oleh sebab demikian, jangan ini apa ni? Okay, MOL. Anyway. Saya dapati hari ini ada beberapa masalah teknikal dari segi yang ada akaun MOE Learning. Saya akan ambil maklum masalah ni. Saya bukan daripada Microsoft, tapi saya ada kawan saya daripada Microsoft. Okay, saya boleh majukan
pertanyaan ni atau permasalahan ni Microsoft. Hopefully, boleh ada four apps. Okay, saya akan cuba. Okay, saya rasa itulah salah satu masalah yang ada dekat sini di bawah MOE digital learning. Kepada sesiapa yang ada digital classroom. Domain digital classroom boleh pakai so saya ambil maklum tentang masalah domain MOE digitallearning.my. Okey, saya akan tanya kawan saya dan saya minta maaf banyak-banyak kalau saya tak dapat nak membantu. So saya mungkin saya dapat bantu hujung-hujung ni, tadi mungkin saya nak teruskan supaya kita lebih kurang apa dapat tahu apa itu Power Apps. Okey. So saya punya approach, saya mungkin tuan-tuan cakap kenapa tak nak buat intro panjang-panjang ke ataupun go one by one . Saya lebih kepada cuba. Kita cuba satu simple aplikasi and then we make it happen and then kita make it works. Okey. Dia punya bestnya kalau kita boleh make it works. Walaupun benda tu simple, kita akan seronok. So, bila kita akan seronok, it will give us motivation. Okay? Will give us motivation and then kita, lepas tu baru kita belajar sikit dan banyak lagi. Okay? Boleh? Is it safe to use this Power App? Of course, it is safe. Okay? Alright? Sebab dia daripada Microsoft dan bukannya daripada company yang kecil-kecil. Okay? So, biasanya company Microsoft dia jaga berkenaan dengan security dan sebagainya. Okey, yang coding akan jelaskan. Saya rasa akan jelas insya-Allah. Sebab dia akan ambil daripada saya punya video. Sebab saya dah test itu bila saya rekod kan. Okey, video dia jelas. So ada apa-apa soalan? Buat S Bazaar. Okey. Okey, Cik Razia cakap buat S Bazaar betul ni, boleh buat S Bazaar ni. Itu tuan-tuan sekarang ni kalau yang mana minat boleh go through apps ni kan. Yang bagusnya suka apps ni sebab dia punya kegunaan dia kita nampak terus. Kita nak buat apps ni untuk apa Kebiasaannya guru-guru di sekolah, you nak buat, nak apa, ada bagi apps ni kepada semua guru-guru untuk masukkan maklumat kan, ataupun maklumat ke, boleh buat macam tadi tu, ataupun kita boleh buat apps yang cantik. Lepas tu every time dia boleh edit, dia boleh komen ke, and then benda tu dia akan update dalam satu file Excel yang satu saja. There will not be any other version. Dia akan only update only one file. Okay, redeem kau tak sempat. Salih nak redeem di mana? Okay, kejap Dekat atas tu ada. Kejap, saya akan. Okay. Go to. Okay, dia punya kode yang ni Okay, saya masih lagi kode. Okay. Okay, macam mana nak upload apps? Okay, nak upload. Okay, you can go to pergi dekat Play Store, boleh go to Play Store. Right. Saya Ardian tadi, projek Mika, kita so far macam masa PKP ni kita buat online. Okay, anyway, di masa bukan PKP sebelum dan mungkin selepas ni, projek Mika kita always have training Kita always engage dengan sekolah, dengan guru-guru, dengan ibu bapa dan juga dengan murid-murid. Okay, so far projek Mika Computing and Coding Club kita ada perjanjian pintar dengan beberapa sekolah di Malaysia, terutamanya kepada kelab-kelab komputer di sekolah. Okay, kita ada di Sekolah Kebangsaan Lukut, kita ada di Sekolah Kebangsaan Mandar Banting, kita ada buat perjanjian dengan sekolah kelab komputer di Sekolah Menengah Kebangsaan Dengkil,
kita ada di Sekolah Kebangsaan Air Putih Kemaman dan juga kita ada di Sekolah Menengah Kebangsaan Mahsuri di Pulau Langkawi. Okey, so saya akan sedikit saya punya supaya mudah tuan-tuan nak hubungi saya nanti. Okey, Ardan Hamid. So kami ada daripada projek Mika. Okay, this is my number. Okay, you can join. I punya. Okay. Alright. Lepas tu ni I punya email Email. Alright. So far so good. Okay. So kalau tak ada apa-apa, I would like to stop here. Boleh? Okay. Stop here sebab I rasa kadang-kadang pukul 11 ni pun nanti kejap lagi mungkin ada apa, ada yang nak pergi bilik sebelah ke, nak pergi apa, webinar yang lain ke. Okay. So teruskan. So far, thank you so much for being with me and being with all the friends here dekat dalam chat room kita ni. So hopefully everyone will stay in our chat room. Okay, so the chat room will be there. And as soon as I stop this session, it will basically, the video will be shared to you via this chat room. Okay, anyway, I would like to thank you all. Please stay at home, stay safe, and then take care. So, nanti kita jumpa lagi. Boleh? Alright, thank you so much guys. Bye. Take care. Bye. Logistic manager opening.